Sur une idée que vous entendez le boulain qui t'a dit. C'est pendant que tu as checké une billet, non? Harini qui t'a transféré une billet 4. Il m'a ploté Geringue, c'est orang. Depuis la dernière vie. Morning. Qui t'a transféré une billet, il m'a ploté Geringue, là. Un petit gars, là. Jadi 3 kata semalam dah berdeka, bilik 6 dah berdeka, RM42 seorang dah berdeka, ini tilam. So, so far okey bilik ni. Ada tingkap di sini. Ada tingkap di sini. Agak berbalik RM53. Okey, ciao. Bilik 4. Hai. Selamat Merdeka. Hari ini adalah 31 Ogos 2017. Salam Merdeka ke-60. Merdeka! Merdeka! Sekarang dah pukul 10.38. Kita tengah tunggu Kerry. Pisau kok? Tunggu bas. Lepas tu kita nak pergi ke Kendasang sekejap lah. Nak draw duit sekejap. Okay. Yang penting. Okay, ni kita dekat National Park. Kita nak pergi ke Kundasang, aku nak tekan duit. Sebab sini semua pakai cash. So, kita ada perkenalan dengan seorang ni. Siapa nama ni tadi? Lupa. Tasha. Ah, Tasha. So, kita tompang dengan kawan-kawan dia. Hai, ni siapa nama? Hello, I'm Monica. Monica, yang tu? Rohani. Oh, hai. Rohani, hai. So, kita tompang dia. Tompang kita, ya. Alright. Kedak dia dah lepas. Sana pijak, kedak dia dorong sana. Kumpulan Merdeka Walk juga diiringi oleh kumpulan Pupasikal. Budak cantik ni, kita pertama kali kita jumpa di Saban. Eh, hey, tengok sikit. Hai. Hai, cakap. Hai. Hai, Tim Sulit, cakap. Hai, Tim Sulit. Hai, Tim Sulit. Ini orang apa ni? Orang Dusun. Ha? Orang Dusun. Si, tengok. Betul. Bye. Kita di Kundasang punya ni, pasar pasar pagi ni. So, kita try apa? Sempiang. Sempiang. Eh, ada lah kat Malaysia. Tak ada. Ini Sempiang namanya. Bawang putih macam donat. Look. Tu suka beli apa ni? Aku beli Sempiang dengan ni. Biar sama nak gitu. Bendera Saba di tiang bendera di sana kalau tuan-tuan dan puan-puan apa dikelilingi bendera pada